4:25. Kat bawah tempat dia orang ada ais batu kan. Kat bawah tower dia orang ada batu. Tower kenti. Ha? Orang tak ada. Yang ambil dalam kawan dia kena dia dah celup kaki dia. Kat bawah dia orang ada ada ni. Itu lagi celup ais. Kalau rajin lah kalau nak ambil. Kalau tak nak ambil, dia tak. Cuma dalam kelas aku lah. Pisau tak boleh lah. Kalau pisau ada aku boleh masak dalam ni. Yes, Lara. Nice. Nice, Audi. Good work, buddy. Nice, Marty. Okay. Calm on defense now. Strong on me. Bekas plastik tu besar. Nanti kan dia orang mesti nak ambil. Ikutlah kalau kau nak embat dulu tu plastik. Apa basahkan kain kain nak ikan cik ya kan. Come on!
Yeah.
First thing, breathe. Just stop, okay? Stop. Breathe. Kulit tak sempat mengelupas lah, sampai balik lah. Yeah.
Yeah, come, guys, come. That's it, dude. Thank you.
Falcons on 3, 1, 2, 3, Falcons! Yeah.
ada main kat sini lah. Itu pun banyak sangat, itu pun. Whee!